sekarang ini kita nak pasang tapak kelim lebar. Okay, dia ada banyak saiz, 5/16 ke 1/8. Tengoklah saya apa kita nak. Paling kecil 1/8, paling besar 2 inci. Okay, biasa tapak ni kita guna untuk jahit bawah baju blouse ke, jahit bawah tepi langsir. Okay, skru ni kena ada. Okay, cara nak pasang, kita boleh pakai tapak biasa je. Okay, letakkan dekat sini. Okay, sini. Okay, yang ini untuk adjustkan macam ni, kedudukan tapak ni lah, tempat gulung ni, sebab jarum mesin industri tak boleh adjust kiri kanan, so kita adjust kat sini. Okay, ada lubang ni, masukkan skru lubang ni untuk ketatkan, untuk lock tapak ni daripada jangan bergerak. Okay, macam ni dia boleh gerak kan, jadi kita kena lockkan dia, letakkan besi ni rapat. Kalau kata kita nak adjust tapak ni ke kiri kanan, ke kiri ke kanan, longgarkan ni dulu, adjust ni. Okay, kemudian tolak. Supaya tapak ni tak bergerak lah. Okay, yang skru ni pula tujuannya untuk kita alihkan ni tapak ni ke depan ke belakang. Sini kita adjust yang ni. Okay, cara nak jahit dia, masukkan kain. Okay, katakan ini bawah kain. Okay, tapak kelim lebar ni dia punya laluan ni besar, jadi senang kita nak masukkan kain. Okay, masuk terus macam tu. Okay, jadi dekat ujung ni boleh lipat siap-siap lah. Tarik sampai mula-mula tu. Okay, sekarang kita tengok dulu jatuh jahitan tu dekat mana. Okay, pastikan yang bahagian ni kita jangan buka kan, kita tarik bagi dia terlipat macam tu. Okay, jahit je. Okay, kita tengok dulu kat mana jatuh benang. Nampak benang ni jatuh agak ke tengah sikit kan. Okay, macam ni benang ni jatuh agak ke tengah, jadi kita boleh longgarkan skru tadi untuk adjustkan kedudukan jarum tu bagi ke tepi sikit. Okay, macam ni kita adjustkan ni, adjustkan bagi kain tu ke belakang sikit, tapak ni. Okay, bagi anjakkan dia punya tempat laluan tu. Okay, dan kita jahit balik semula. Kita tengok kat mana dia jatuh. Okay, nampak tak perbezaan? Okay, jahitan ni dah masuk ke dalam sikit daripada dia ke tengah. Kemudian bila kita adjust, dia akan ke tepi. Ataupun kalau rasa nak tepi lagi, okay, boleh adjust lagi. Ini hasil yang dah jahit. Kalau nak jahit bawah kain, boleh guna tapak ni lah.